Alligator. B. Bear. C. Catfish. D. Duck. E. Eagle. F. Fox. G. Goat. H. Horse. I. Iguana. J. Jaguar. K. Kangaroo. L. Lion. M. Meerkat. N. Nutria. O. Ostrich. P. Piranha. Q. Quokka. R. Rabbit. S. Shrimp. T. Tiger. U. Uriel. B. Vol. W. Wombat. X. Zippius. Y. Yellow-eyed penguin. Z. Zebra shark.